Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopo Channel Makin gempa, makin panas sahabat-sahabat semua ah, uh, Hari ini, tuduhan demi tuduhan kononnya Kerajaan Pimpinan Anwar Zalim Atau adakah semasa Kerajaan Tun M Beliau sangat zalim sahabat-sahabat semua Itu satu persoalan yang menarik ya untuk kita ikuti Pencerahan daripada Lokman Adam Kenapa Mahathir berkata kerajaan hari ini zalim Ini dikatakan Ya dia membuat kenyataan kononnya anaknya diugut di penjara 5 tahun. Wow Dengan itu juga bekas perdana ini mengatakan bahawa kerajaan ini hari ini adalah kerajaan zalim yang uh, zalim terhadap musuh politik mereka kerana anaknya didakwa, diugut dan sebagainya. Benarkah semua itu sahabat-sahabat semua atau orang tua ini hanya meroyan tidak tentu pasal sahabat-sahabat semua? Jadi menarik ya untuk kita dengar pencerahan daripada Al-Luqman Adam berkaitan dengan isu ini Siapa yang zalim, siapa sebenarnya yang mahal zalim, maha firaun dan sebagainya Jadi tanpa membuang masa saya ingin membawakan anda untuk mendengar pencerahan terkini ya Daripada Al-Luqman Adam berkaitan dengan beberapa isu panas ini Ialah berhubung dengan dakwaan Tun Dr. Mahathir yang mengatakan bahawa berlakunya pendawaan terpilih berhubung dengan siasatan. Siasatan ke atas anak dia dan juga anak Tun Daim, isteri Tun Daim serta Tun Daim itu sendiri. Jadi beliau hari ini menuduh seolah-olah kerajaan Datuk Syed Anwar Ibrahim ini tidak mengamalkan reformasi. Eh? Kononnya lebih teruk daripada Zaman pemerintahan sebelum ini ha, Dia nak cerita sebenarnya tuan-tuan Kononnya dia lagi bersih Daripada Dato' Sri Anwar Ibrahim ha, Tun Tun ha, Hari ni saya nak beritahu dengan Tun Tun tak Tun Tun ke? Ha, apa yang Tun buat Ketika Tun menjadi Perdana Menteri 22 tahun Tun tak Tun Tun ke? Apa yang Tun buat ketika menjadi Perdana Menteri 22 bulan saya tak nak cerita tentang 22 tahun sebab saya dah cerita banyak kali bagaimana Tun dengan sewenang-wenangnya memenjarakan orang menggunakan akta suka hati aku. Eh? Akta ikut suka hati aku. ISP. Saya kena bukan sekali Tun, dua kali. Haa. dua kali. Lock up lapan kali zaman Tun ketika Tun masih hidup. Kan? Ketika saka Tun tinggal pun saya kena lagi tiga kali. Haa. Jadi tak payah nak nak sembang eh dok kata eh Datuk Sianu lebih teruk. Datuk Sianu tak pernah guna ISA, tak boleh tangkap orang sesuka hati. Ha, tapi Tun buat benda tu. Kan? Ha, nak berhimpun lebih daripada lima orang tak ada permit polis, kan? Ha, tak boleh berhimpun. Kena dakwa di mahkamah kerana eh, ha, berhimpun tanpa permit. Ini zaman Tun. Saya nak beritahu dengan Tun. Ketika Tun menjadi Perdana Menteri 8, uh, 22 bulan pula. Apa Tun buat kepada Datuk Seri Zahid Hamidi? Kalau nak katakan, Tun kata, oh dalam Pandora Paper, ada banyak nama yang dipetik. Antaranya nama Datuk Seri Zahid Hamidi, dipetik juga. Eh, nama Datuk Seri Tengku Zafrul, dipetik juga. Eh, saya nak beritahu dengan Tun, Tun, Tun. Tun tak tonton ke apa Tun buat kepada Datuk Seri Zahid ketika beliau berhadapan dengan 40 pertuduhan bila Tun mengarahkan beliau untuk bubarkan AMNO, beliau tak nak bubarkan AMNO. Saya nak beritahu, saya mengikuti, saya duduk dalam mahkamah ketika kes ini. Bila saksi pihak pendawaan, mula-mula eh, pendawaan -mula ditanya, dalam report SPRM itu, ada dua nama yang disebut. Laporan SPRM ke atas Dato' Zahid ialah laporan SPRM ke atas Ishamudin Tun Hussein dan nama kedua ialah Dato' Zahid. Tapi bila ditanya kepada pegawai SPRM kenapa hanya Dato' Zahid disiasat? Kenapa Ishamudin Tun Hussein yang semua orang tahu bantu Tun untuk tarik 16 orang tidak didakwa? Tun saya nak beritahu Tun yang tak tonton eh? Pergilah tonton apa yang diperkatakan oleh pegawai SPRM ni Pegawai SPRM ni beritahu bahawa Arahan pihak atasan Hanya untuk siasat Datuk Seri Zahid eh? Bukan siasat Isyamuddin Tun Hussein Siapa pihak yang paling atas dalam negara ketika itu Bukankah Tun? Eh? Itu pertama Yang kedua bila David Tan eh David Tan daripada UKSB ditanya oleh peguam Datuk Zahid iaitu Datuk Zaidi. Dia mengatakan dia dan dia kata ini amalan biasa. Zahid, Datuk Zaidi bertanya siapa lagi yang dapat? Kan? Ha? Jawapan daripada David Tan ini tuan-tuan ialah pertamanya Tun Dr Mahathir. Siapa Tun Dr. Mahathir ni, Tun? Ha? Ada orang lain selain daripada Mahathir Kuti Iskandar ke? Ha, saya rasa Tun pun kenal siapa Tun ni. Ha? Memanglah Tun tak dapat secara terus di tangan Tun. Tetapi yang tukang kolek ni ialah suami kepada anak sedara Tun sendiri. Iaitu Puan Sri Yasmin. Ha, Yasmin grupnya punya bos iaitu Tan Sri Rahmat. Berapa banyak dia terima? 2.6 million. Orang lain juga ada juga. Banyak macam Pandora Paper. Dalam tu ada juga. Siapa lagi yang terima? Ini Muhyiddin Yassin pun terima. 1.3 juta ringgit. Siapa lagi dalam dalam tu yang terima? Isyam pun terima. Ha? Khairi Jamaluddin pun terima. Anipah Aman pun ada dalam tu. Syafiq Abdal pun ada nama dalam tu. Tetapi bila mereka ini bersama dengan Tuan, tak pernah pun dakwa mereka. Betul tak betul? Ha? Kenapa mereka ini tak didakwa? Kerana pada ketika itu, ha? Tuan telah mengangkat Tommy Thomas. Kita mati-matilah ingat Tommy Thomas ni. Ha? Orang yang uh, diletak oleh DAP. Ha, sekarang ni barulah bocor hubungan baik antara Tommy Thomas dengan... Tun Daim Zainuddin Dan bila Tun Daim disiasat sekarang Orang yang mempertahankan Tun Daim Ialah Tommy Thomas Bekas Peguam Negara Jadi Tun Sebelum Tun pergi Tun pergi tonton Cerita-cerita lama Apa yang Tun buat ketika Tun ada kuasa Sekarang bila tak ada kuasa Cakap bukan main lagi Babi pun boleh terbang Ha. Tak payah duk sembang Nak cerita pasal orang lain eh, Mengamalkan pendawaan terpilih You are the champion tu eh? Kira okey lagi Orang lain ni mungkin lah Ikut sikit eh, pendawaan terpilih Tapi Tun mendakwa orang Pun tak ada dulu eh? Semua ditahan tanpa bicara Tun menggunakan ASA eh? Sehinggalah Dato' Sinajib Mengambil alih kerajaan Perkara pertama yang dia buat dia hapuskan akta keselamatan dalam negeri. Tak ada lagi akta ikut suka hati aku. Ha. Hari ini tu nak kata Dato' Sianua tidak reformasi. Eh, saya nak beritahu. Hari ini di kalangan pemimpin-pemimpin PH Kerajaan Perpaduan ini. Ramai yang merungut kerana eh, kononnya Dato' Sianua tidak tegas. Apa tak tegasnya? Sehingga hari ini dah setahun lebih dia jadi Perdana Menteri. Tun masih lagi boleh Ah ha, buka mulut longkang tun. Ha, tak ada sebarang tindakan ke atas tun. Tak ada tindakan ke atas anak-anak tun. Ha? Tun Daim boleh buat angkara. Boleh memusnahkan ekonomi. Boleh kacau BSKL dan sebagainya. Tak ada sebarang tindakan sehingga hari ini diambil. Ha? Orang yang melakukan macam-macam benda. Ha, termasuklah Muhyiddin Yassin. Dah terang-terang anak dia tu pun. Ha? Sepatutnya dah boleh didakwa dah. Ha? Walaupun dia lari, anak dia lari, menantu dia lari. Eh, menantu dia lari. Sepatutnya menantu dia ni dah boleh didakwa walaupun tak ada. Tapi ada didakwa? Tak ada. Tu. Eh? Tak ada. Ha. Ni belum lagi kita buka cerita. Baru ni ada satu Pandora paper. Eh bukan Pandora paper. Ha ni. Satu lagi skandal. Eh? Skandal. Skandal bernilai. Tuan-tuan. Ini untuk projek yang telah pun dianugerahkan kepada sebuah syarikat yang dimiliki oleh Vincent Tan begitu juga dengan uh, Naza, eh, iaitu Berjaya Naza telah dianugerahkan uh, projek bernilai 3.9 juta ringgit. Okey? Uh, eh 3.9 bilion ringgit. Uh, ini untuk supply kenderaan uh, kerajaan eh, kenderaan rasmi kerajaan. Bila naik Muhyiddin Yassin Ha, apa berlaku? Dalam tempoh tiga bulan dia jadi Perdana Menteri, dia boleh batalkan kontrak yang dah diberikan kepada Berjaya Nazar. Kemudian dia bagi kepada, ha, kita pun tahu, kroni Tun. Ha, cuma Tun Tin Tun, ha, ada seorang lagi Tun. Tun Daim ha, eh? Ada seorang lagi Tun Tun Naim. Saya nak tanya, sampai ke hari ini, banyak keraguan tapi masih lagi belum dijawab tentang skandal 700 juta ni eh. Pertama sampai ke hari ni eh? uh, kita lihat di mana kerelevenan uh, pembatalan surat niat LOI ke atas konsortium berjaya Nazah eh yang telah dibatalkan LOI ni eh dan kalau dia batalkan kerana berdasarkan penjimatan kita boleh terima, tuan-tuan eh. Tetapi saya nak beritahu, berjaya Naza ni dia tawaran harga dia 3.9 eh, bilion ringgit. Tetapi harga yang dapat kepada orang yang menggantikan berjaya Naza ni 700 juta lebih mahal eh berbanding dengan yang berjaya Naza dapat. 700 juta maknanya dia dapat 4.6 eh, 4.6 bilion ringgit eh. kedua jika tender tersebut dikekalkan pada konsortium berjaya nazar negara berjaya jimatkan 700 juta eh. 700 juta ni boleh digunakan untuk membantu rakyat eh, ketika ni yang sedang berhadapan dengan uh, masa tu lah eh. sedang berhadapan dengan dengan PKP eh. persoalan timbul dalam keraguan adalah wujud kepentingan di dalam pemberian tender ni. Kan? Mana tidaknya ia berjaya ditukar atas alasan yang kukuh menghentikan LOI syarikat sebelumnya. Ha. Sedangkan konsortium berjaya Naza menang tender kerana tawaran mereka adalah yang termurah di antara semua pihak yang secara logiknya, eh, secara logiknya yang lebih murah dan berkualiti lebih baik yang patut dapat. Tapi pelik, yang lebih mahal yang menjadi pilihan Muhyiddin. Adakah 700 juta itu disakau? Ini kita nak tahu. Kita tanya saja. Kita tak tuduh. kan? Masih misteri. Muhyiddin ada jawapannya. Siasatan terperinci sepatutnya dah dilakukan. Dah bermula dah, Tun. Kan? Laporan polis telah dibuat oleh mahasiswa Keadilan Malaysia di 20 lokasi bukan satu tau tuan. 20 tuan eh dan sepatutnya perlu diteliti semula pemberian kontrak ni. Skandal ni perlu dirungkai eh untuk mendapat jawapan apa sebenarnya yang menyebabkan Muhyiddin menukar kontraktor ni. Ketiga tindakan Muhyiddin ini memberikan kepada SPANKO juga telah mewujudkan monopoli pada tender kerajaan. Ini satu tindakan yang bagi saya tidak adil apabila tender kerajaan dipusatkan kepada satu syarikat saja. Sekali lagi, pemusatan monopoli ini mempunyai syak dan keraguan ha, wujud kepentingan antara Midin dan dengan orang di belakang Spanko. Ha, kita pun tahu siapa di belakang Spanko ni. Ha, pemilik Spanko memang Tan Sri Robert Tan Hua. Ha, kita tahu. Seorang tycoon yang cukup terkenal dan mempunyai hubungan baik bersama dengan Muhyiddin Yassin Beliau pernah menderma sebanyak 2 juta ringgit kepada tabung Covid di zaman Muhyiddin Yassin Keraguan-keraguan ini perlu dirungkai melalui siasatan pihak berwajib Jika tidak ia akan terus menjadi tanda tanya mengapa skandal 700 juta di zaman Muhyiddin ini disenyapkan Ha, tak logik untuk didiamkan kerana saman telah difailkan kepada MOF dan lebih di 20 lokasi laporan polis telah dibuat oleh mahasiswa keadilan. Saya harap pihak SPRM kan, eh, dapat segera meminta pihak Jabatan Peguam Negara. Ha, saya yakinlah kertas siasatan ini mungkin dah siap. Kan. Eh. Tapi yalah, Jabatan Peguam Negara dulu, Peguam Negara dilantik oleh Muhyiddin. Jadi mungkin tidak ada Tidak ada sebarang tindakan pendawaan Tapi sekarang ni Kita ada peguam negara yang baru Saya begitu yakin beliau boleh berlaku adil Okey itu Antara mukadimah saya pada malam ni Silakan soalan-soalan Kalau tuan-tuan ada Boleh masuk live ada orang tunggu dah ni oh, panas. Masuk live panas ni boleh, boleh. Rokiah Ismail Silakan Kak Rokia, Assalamualaikum. Kena kuatkan volume. Tu tak boleh, tak boleh pakai tu. No. Mana? Jok, mana butang dia? Butang apa? Butang uh, Tung -tung bulat. Butang bulat. Mana ada bulat? <laughs> Mat bulat ada. Ha, ni. Ha, naikkan volume. Ha, naikkan volume. Volume betul. Halo. Okay. Kak Rokia. Kak Rokia. Assalamualaikum Kak Rokia Bye bye Kak Rokia <laughs> Okey, soalan, okay, soalan studio dulu Okey, Kak Rokia belum bersedia untuk cakap <clears throat> Dalam beberapa bulan ni Tok eh, Nama Tundaim Panas ni Tok eh Panas uh, Banyak sangat skandal Yang terbaru yang Tok ya. sebut tadi ni Berkenaan dengan sepangkong ni Kita tahu Orang di belakang sepangkong ni adalah Tundaim sendiri Oh itu orang cakap lah Aku tak tahu Kau tahu eh <laughs> Kau tahu kenapa kau tak tangkap? Jadi mungkin dekat situ ada orang kata ah, Ada ni. Ya, Encik Khairi Entertainment. Assalamualaikum. Uh, Assalamualaikum Datuk Lomah dengar ke? Waalaikumsalam, dengar dengar. Okey, Datuk, uh, sikit soalan mengenai dakwah mendakwa juga. Ya. Yeah. Uh, soalan saya untuk Datuk Lokman. Yes. Ini hanya sekadar soalan ya, Datuk ya. Eh? Okay. Uh, mengenai dakwa-dakwa uh, dakwa yang dikenakan ke atas kedua-dua tun, okay. Adakah dakwa-dakwaan ini semua ni uh, hmm. hanya terjadi atas uh, pemerintahan Datuk Sri Anwar? Bagaimana dengan sebelum ni punya? Kalau maksud saya macam ni? Kalau dakwaan ya uh, salah guna ni dah lama ya. kenapa tidak ada dakwaan-dakwaan ni sebelumnya uh, maksud saya pada zaman Datuk Seri Najib ke Betul. dan Sumpama lah Tenju. kenapa baru sekarang itu saja datuk untuk okay. penjelasan kawan-kawan yang selalu bertanya juga maksud... saya saya nak beritahu okey memang sepatutnya zaman Datuk Seri Najib sendiri sepatutnya Tun Dr Mahathir ni dah boleh didakwa saya ada sakit perkilanlah eh, sebabnya kita bazirkan duit negara, kita buat RCI. Eh? Kita buat RCI ke atas apa yang dipanggil sebagai uh, skandal BMF. Mula-mula kita ingat 10 juta je yang negara alami kerugian. Selepas kita kita buat RCI itu, kita dapati negara mengalami kerugian sebanyak 31.5 bilion ringgit. Dan ianya bukan hanya melibatkan Mahathir, ianya melibatkan Tun melibatkan uh, siapa ya seorang lagi? Uh, Tasri Abdul Hasan uh, lebih kurang lah, uh, ataupun Nur Muhammad Yaakob, ada seorang lagi. Uh, saya tak berapa ingat siapa ni. Tetapi last sekali, tidak ada pendawaan. Uh, jawapan yang diorang bagi kepada kita ialah, kan? Yeah? Dia orang takut Orang yang berusia 90 lebih tahun ni Kalau masuk penjara Tiba-tiba kena gigit semut Mati Mati dalam penjara Dan kerajaan Akan dipersalahkan Contohnya eh Bila Benigno Aquino eh Dia balik daripada uh, Buangan eh Luar negara Dia balik Dia sampai dekat airport je Dia ditembak oleh dia punya bodyguard sendiri Kan eh? Dan ini telah menyebabkan rakyat bangkit, rakyat uh, turun ke jalan raya dan tergulingnya Presiden Marcos. Uh, jadi atas alasan itulah saya dipahamkan kerajaan Datuk Seri Najib. Walaupun dah didapati uh, memang ada kes yang kukuh terhadap Mahathir. Tetapi tidak didakwa. Uh, begitu jugalah. Uh, anak Mahathir pun ada juga insider trading eh? pun tak didakwa dan kita pun tahu eh? di dalam berapa orang Perdana Menteri kita dah ada 10 orang Perdana Menteri tidak ada seorang pun Perdana Menteri yang berjaya menjadikan anak-anaknya sebagai bilioner kecuali Mahathir Muhammad eh? uh, cuma nak beritahulah, lah rakyat Malaysia ni masih ada yang percaya bukan dia orang ni bodoh, tak tapi tak cerdik. Kan? Eh? Ha, dia orang tak bodoh tapi tak cerdik. Ha, orang marah kalau saya cakap ada yang bodoh percaya dengan Mahathir ni. Kan? Eh? Ha, tapi tak cerdik sebenarnya. Sebab apa? Sebab dia orang percaya bila Mahathir kata... Ha, eh, Dato' Najib penyamun lah itu penyamun orang ni penyamun perompak dan sebagainya. Lepas tu, Anak-anak Mahathir semua jadi bilion eh. Seorang pun gagal menjadi jutawan. Semua bilion eh. eh. Kemudian orang percaya bila Mahathir kata saya tak ada duit. <laughs> saya tak ada duit. Ha. Orang percaya. Orang percaya tuan-tuan. Itulah kadang-kadang kan. Aduh hai. Nak buat macam mana? Orang percaya saya tak ada duit. Ah, ha. Hmm, mampus. <laughs> So sebenarnya atas faktor tu lah Atas uh, faktor tu Dan saya nak beritahu lah Dato' Najib ni orang baik Dia ni Bila dia nak ambil tindakan Pada orang Walaupun tu Dr. Mahathir ni memang patut lah Apa dia cakap pada Dato' Najib ni Memang Dato' Najib boleh ambil tindakan Tapi Dato' Najib ni bukan jenis orang yang macam tu Letak pasir kat pihak nasib orang Dia bukan jenis nak anyaya orang Orang tu patut didakwa pun dia tak jawab Dia, dia tak tak, tak, tak dakwa Baik sangat. Ha last Kena. kali Kena. apa jadi kepada dia? Ha last Kena. kali Mahdi gunakan Mahadir Tommy Thomas, Mahdi gunakan hantu-hantu raya ni semua, Mahadir. kerjakan dia last kali dia duduk dalam penjara. Ha. Ini Kena. reality Kena. dia, kan? Ha, tapi tapi zaman, zaman lepas zaman Mahdi jadi kat Muhyiddin Muhyiddin takkan nak dah Umar Kan? Dia hanya pape kepada Mahathir Lepas tu ganti dekat Ismail Sabri Ismail Sabri, Ismail Sabri pun, pun tak ambil pandai tindakan pandai Pada Mahathir <coughs> uh, Sebab dia pun dengar nasihat Mahathir juga uh, Kita pun ada dapat uh, Transkrip kan? Uh, kita tahu uh, Dia pun dengar juga pandangan Mahathir uh, Sekarang tinggal Datuk Sianwa Datuk Sianwa Dah setahun lebih dah Orang merungut ni Bila nak ambil tindakan pada Mahathir Bila nak ambil tindakan pada anak-anak dia -anak Dia tak ambil tindakan sekarang ah, ni yang mie, SPRM ambil tindakan ni semua rupanya sekali. Rupanya. Saya, yakin. Saya yakin. Bukan Noah, Dato' Syahnoah yang, yang suruh. Kan? Yalah. Yalah. Okey? Okay. Ada lagi? Okay. Soalan? Alright guys. Uh, itu dia isu ah, panas please. ya. Berkaitan dengan... Tun Dr. Mahadir, Tun Daim. Ah, yang kini meroyan sahabat-sahabat semua kerana mengatakan kononnya kerajaan ini zalim. Kononnya kerajaan ini mengugut anaknya untuk dipenjarakan dan sebagainya. Hakikatnya sahabat semua, banyak perkara yang kita tidak tahu. ya Yang berlaku, yang dilakukan ketika era kerajaan beliau. Dan hari ini, satu demi satu dibongkarkan. ya Bermula daripada... Uh, orang kanannya Tundaim, ya Menteri Kewangannya sendiri sebelum uh, semasa dia menjadi kerajaan memimpin kerajaan. Sekarang ini anak-anak kepada Tundaim dan anaknya pula disiasat dia pula meroyan uh, mengatakan kerajaan ini zalim dan sebagainya. Uh, inilah dia manusia yang hanya tahu ya memutar belikan kebenaran, uh, mahu membuat kenyataan-kenyataan tanpa asas dan sebagainya. Itu sedikit pandangan saya sahabat semua bagaimana dengan anda. Adakah anda setuju atau tidak? Anda boleh berikan komen anda pandangan di dalam ruangan komen. Jadi terima kasih izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan tak apapun kangkap dua tahun keinginan. Dalam bahasa Melayu teruk dada tanya selera. Sekian saja pada orang right, nak channel. Saya kita berjumpa lagi. Bye bye.